Hi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and a very good morning to everyone. So, welcome back to our class. Okay, for this week, we're going to look into subtopic 2.2 factorization. Okay, the learning standard for today, okay, is relate the multiplication of algebraic expression to the concept of factors and factorization. Okay, and hence list out the factors of the product of the algebraic expression. Okay. Okay, first of all, okay, look at these tips. Okay, so last week you have learned about expansion, and this week you're going to learn about factorization. Okay, what you need to know is factorization is actually the opposite of expansion. Okay, you can have a look at the example over here. Okay, factorization. Okay, so what is factorization? Okay, factorization is the process of determining the factors of an algebraic expression or algebraic terms, and when multiplied together will form the original expression. Factorization is the reverse process of an expansion. Okay, first of all, okay, you need to know, okay, the factor of 3p. Okay, you can write it as 1 times 3p and 3 times p. Therefore, factors of 3p are 1, 3, p, and 3p. Okay, so we take a look at the further explanation. Okay, factors, common factors, and highest common factors, HCF, for the product of algebraic expression. Okay, so common factor is the factor of an algebra term that divides two or more other terms exactly. Okay, highest common factor, HCF, is the largest of those common factor. Examine the expression 4x plus 2. Okay, when you factorize this expression, okay, you can get 2 bracket 2x plus 1. Okay, where 2 is the common factor for the expression 4x and 2. Okay, so we look at the first example. Okay, before that, okay, have a look over here. Attention, 1 is a factor for all algebraic terms. Remember that 1 is a factor for all algebraic terms. All algebraic terms, don't forget. Okay, example 6. Okay, let's do it together. List out all the common factor for each of the following terms. Okay, so what can we do? Okay, first we do 6h first. Okay, 6h. 6h. Okay, so we know that 1 is a factor of all algebraic term. Okay, so you write 1 times 6h. Okay, then you can also write 2 times 3h, where 2 times 3 you will get 6. Okay, you can also write 3 times 2h. Okay, whatever it takes, that the answer is 6h. Okay, and then you can also write h times 6. Okay, where h times 6 is 6h. Okay, so okay, you write, so 1 is the factor, 2 h and h. Okay, so apa-apa nombor yang awak darab dia dapat 6h. Okay, itu adalah faktor bagi expression itu. So next we try 4gh. So 4gh pula. Okay, so we start with 1. Okay, 1 times
4GH. Okay, you can also write 4 times GH. Okay, then you can write 2 times 2GH. 2GH. Okay, next 2G times 2H. Okay, what else? You also can write G times 4H. Okay, you can also write H times 4G. Okay, so these are all the factors for 4G, H. So the question asks you to find common factor. Okay, so what is common factor? Common factor ni adalah faktor yang sama. Okay, so we try to highlight what is the common factor. Okay, so sini satu, sini kita ada satu. And then kita ada dua, two. Okay, 2 over here. And then 2H. Ada tak 2H? Yes, over here 2H. Then kita ada H. Okay, where is H? Okay, over here is H. So you can list down, okay. Hence, okay, common factor of 6H and 4GH are 1, 2H and 2H. Okay, so okay, ni tadi yang first kita ada 6H kan. So you list down, okay, awak senaraikan semua faktor-faktor dia. Okay, nak mencari faktor dia, kita tahu 1 is a factor for all algebraic terms. Okay, then okay, awak tengok lagi. Apa nombor yang kalau kita darab boleh menjadikan 6H ni? So 2 times 3H, 3 times 2H, H times 6. Then you do the same for 4GH. Okay, then bila kita dah dapat semua, kita bandingkan mana yang sama. So itulah jawapannya. Okay, so next, okay, we try B. Okay, ni saya pindahkan lah. Okay, okay, B. Okay, so kita senaraikan satu-satu. Okay, we list down. So we have 9C square D. Okay, so 9, 1. Okay, nak mudah kita cuba keluarkan faktor bagi 9. Okay, we try to use the prime factor, lebih mudah. Okay, so we know that 1, okay, 1 mesti ada, times, okay, 3 times 3. Sebab kita tahu 9, okay, dia punya factor is 1, 3, 3. Ni adalah apa kita panggil prime factor. Okay, so then times, okay, tengok C ni, have a look at this C, C square. So C square, okay, kita factorizekan, kita dapat C times C. And then finally times D. Okay, kita pecahkan 9C square D. Next, kita pecahkan pula 3 D square E. Okay, sama. Mesti ada 1. Okay, times 3. Okay, then kita ada D square. D square pecahkan. So, kita ada D times D. Last kali ada 1 E. Only 1 E times E. Last one, 6DEF. So, 6DEF. Okay, what is the prime factor for 6? So, we have 1 times 2 times 3. Okay, times D times E times F. Okay, so we have all the factors of each terms. Okay, so now we try to find what is the common factor. Apakah yang sama? Okay, so kita compare one by one. So we have 1,
Okay. Then we have 3, 3, 3. Then we have D, D, D. So all the algebraic terms have this common factor. So senaraikanlah. Okay, so common factor is 1, 3, D, and 3D. Okay. Okay, so we can say that, okay, 3D is a common factor as it can divide all the above terms exactly. Okay. Okay, next. Okay. Factorization of algebraic expression. Okay, so the learning standard for this part is factorize algebraic expression using various methods. Okay, so we will learn various method to factorize the algebraic expression. Okay, so the first method, okay, is by using HCF, okay, highest common factor. Actually, you have learned this HCF during Form 1, okay? Okay, before that, okay, we look at this flashback. Okay, for example, we have factors of 16. What is the factors of 16? Okay, any number that can divide completely 16. So we have 1, we have 2, 4, 8 and 16. Okay, apa-apa nombor yang boleh membahagi tepat nombor 16. Okay, so itu adalah faktor-faktor kita. Okay, so hence factors of 16 are 1, 2, 4, 8 and 16 itself. Okay, so have a look at this example. Okay, algebraic expression can be factorized using HCF. Okay, example. Okay, we have 8x and 12x squared. Okay, so we know that, okay, 4x is the HCF. Therefore, the algebraic expression 8x plus 12x squared can be written as the product of two factors, as in 4x times 2 plus 3x. This is known as factorization. Okay, di mana kalau awak nak balik nombor ni, okay, awak akan dapat balik yang asal. Okay, kita tengok contoh. Okay, don't worry. Okay. Okay, the first one. Okay, determine the highest common factor for each of the following terms. Okay. So, dia kata boleh guna cara HCF. Okay, macam yang kita belajar masa Form 1 dulu. Okay, ingat lagi kan? Okay, kita cuba buat. Okay, the first one. Okay, we have 6H, 4G, H. Okay, buat macam ni. So, first sekali, okay, apa nombor yang kita boleh darab? Apa yang nombor yang kita boleh bahagikan ni? Okay, nak mudah kita pakai prime factors. Okay, so we start with 2. Okay, so 6H divided by 2 is 3H. 4GH divided by 2 is 2GH. Okay, then what else can we divide? Okay, both term dia ada H kan? So kita divide by H. So 3H divided by H is 3. 2GH divided by H is 2G. Okay, so okay, this part is your HCF. So HCF is equals to 2H. Okay. Okay, and then we try B. Okay, B. Okay, you have 9C squared D 3D squared E 6D E F. Okay, try to divide. Okay, look, you have 9, 3, 6. All of those numbers can be divided by 3.
Okay, so you divide by 3. So you get 9 bahagi 3. So akan dapat 3. 3C square D. 3 divide by 3. You get D square E. 6 divide by 3. You will get 2. D E F. Okay, and then bahagikan lagi. Apa yang sama? Apa semua term tu ada? Dia ada D kan? So you can divide by D. Okay, so 3C square D divide by D. You will get 3C square D square. E divide by D. You will get D E. Finally, 2DEF divide by D. You will get 2EF. Okay. So yang last ni ada tak yang sama? Tak ada kan? Okay, so kalau tak ada, we know that our HCF adalah, okay, ambil yang di luar ni. Okay, so 3 times D is 3D. Okay. So next, number 2. A. So you have 3x plus 15. Okay. Sekarang awak tengok 3 dan 15. Okay, apa nombor prime numbers? Senanglah kita ambil prime numbers yang boleh membahagi 3 and 15. So we have 3. So you will get x plus 5. Okay. So HCF kita is 3. Okay. So how can we write the factorization? So hence, okay, 3x plus 5. Okay. Kalau tengok balik, kalau darab balik, kita belajar expansion last week kan. Cuba kalau kita darab balik, kita akan dapat balik seperti dalam soalan. Okay. We look at B. Okay, B, you have 7m plus 21m square. Okay, first tengok kita ada 7 and 21. Ataupun cara lain kita boleh fikir, apa sifir yang ada 7 dan 21? 7 and 21 is sifir 7. So 7m divided by 7, you will get m plus, okay, 21 divided by 7 is 3. Okay, m square. Then, okay, tengok lagi ada tak yang sama? M plus 3m square. So the common thing is m. So you can divide by m. Okay, so m divided by m 1 plus 3m square divided by m 3m. Okay, so you know that for this question the HCF is 7m. Okay, so hence the factorization dia adalah, okay, 7m times 1 plus 3m. Okay. Okay, apa beza nombor 1 dan nombor 2 ni? Awak kena baca betul-betul arahan. Okay, read the question. Okay, for number 1, it only wants you to determine the highest common factor, HCF. So that's why saya hanya tulis sampai tang ni sahaja, HCF. Okay, for number 2, okay, the question asks you to factorize the following expression. So that's why apa yang saya buat, kita nyatakan dia punya HCF. Okay, and then the complete factorization. Tak boleh gabungkan. Okay, jangan confuse. Sebab dia ada dua arahan yang berbeza di situ. Okay. Okay, the next method. Okay, before this, sebelum ni kita guna method HCF. Okay, the next method, kita belajar menggunakan using difference of squares or two terms. Okay. Di sini awak boleh tengok tips ni lah. Tips ni, okay, these tips will help you to do the factorization faster. Okay, first you need to identify the factoring identities. Okay, so if you have x plus y square, it's actually 2 times this bracket, 2 kali bracket ni. So x plus y, and then kita expand dia macam biasa.
Okay, macam yang kita belajar last week. Okay, one by one. Okay, ataupun you can use box method. Okay. The next factoring identities you have x minus y square. Okay, di mana x minus y square ni 2 kali x minus y. So x minus y, x minus y. Okay, and the last one, okay, the third identities for factoring is x square minus y square. Okay, please ingat, okay, this and this are not the same. Okay, so when you see x square minus y square, the factoring identities is actually x plus y, x minus y. Satu ni tambah, satu ini tolak. Okay. Okay. Saya tunjukkanlah cara mudah. Okay. Untuk this method, okay, you need to remember this one thing. Perfect square. Okay, for the second method, kalau awak ingat perfect square ni, hidup awak akan mudah sahaja. Okay, saya tunjukkan the first example. Okay, where you have b square minus 1. Okay, first, okay, you try to change, okay, semua ni ke dalam bentuk perfect square. Dan yang penting, okay, this operation is minus. Ini mesti tolak. Mesti tolak. Okay, so first tukar dulu ke semua ni dalam bentuk perfect square. Okay, kita tahu kalau di depan B ni sebenarnya ada satu kan. So 1 square B square minus 1 square. Ingat 1 is perfect square. Okay, bila kita boleh tulis semua ni dalam bentuk perfect square dan tengah-tengah ini adalah tolak. So apa yang kita buat? Buat 2 kurungan. 1 tambah 1 tolak. Salin balik nombor tu tanpa kuasa 2. So B1, B1. Settle. Mudah kan? Okay. Okay, next. B. Ni saya letak ke tepi lah. Okay. Pastikan dah salin Okay, next B. B, you have 9m square minus 100. Okay, sekarang look at the first number 9. 9 adalah perfect square kan? 3 kuasa 2. Tulis 3 square m square minus 100 is 10 square. Okay, semua nombor ni dah boleh ditulis dalam kuasa 2 dan tengah-tengah ini adalah tolak. So apa yang kita buat? Buat 2 kurungan, 1 tambah 1 tolak, lepas tu salin balik nombor-nombor ini tanpa kuasa 2. So we have 3m 10, 3m 10. Settle kerja. Okay. Okay. Okay, sekarang we proceed with C. Okay. C. Okay, what we have in C? Kita ada 3y square minus 147. Okay. Tadi cikgu dah pesan kan? Kita cuba tukar dulu jadi nombor perfect square. Sekarang tengok. Kita ada 3 dan 147. Setahu saya, 3 bukan perfect square. 147 pun bukan. Okay, tapi 3 and 147 ni adalah faktor bagi 3 kan. 147 ni boleh dibahagikan dengan 3. Okay, so kita keluarkan 3. Okay, so kita keluarkan 3. So tinggal y square minus 49. Okay, sekarang tengok betul-betul. Okay, tengok pada yang dalam kurungan ini. So dalam kurungan kita boleh tulis dalam perfect square. So kita tahu depan y ni ada 1 kan. So 1 pun adalah perfect square.
1 square y square minus 49 is 7 square. Okay, nampak semua ni dah ditulis dalam bentuk perfect square dan minus tengah-tengah. So apa kita buat? Okay, 3. Okay, 2 bracket. 1 tambah 1 tolak salin balik tanpa kuasa 2. So we have y7, y7. Settle C. Okay. And last one, okay, we have d5k square minus 80. Okay, ni pun sama. 5 perfect square tak? Bukan. So, maksudnya kita boleh keluarkan 5 ni. Tengok 80 boleh bagi 5? Boleh. So, kita factorizekan 5. Okay, so semua yang tinggal ni bahagikan dengan 5. So, 5k kuasa 2 bahagi 5 dapat k square. 80 bahagi 5 dapat 16. Okay, so we settle the first part. Okay, next part tengok dalam ni. Oh, ada 16. Tolak ni dah clue something ni. Tolak boleh tak buat perfect square? 16 is perfect square of 4. So boleh. Kita cuba buat. 5. Okay, 1 square k square minus 4 square. Tengok dalam ni. Semua dah bentuk perfect square. Dan tengah-tengah ni tolak. So apa kita buat? Okay, buat 2 kurungan. 1 tambah 1 tolak salin balik tanpa kuasa 2. So K4, K4. Settle factorization by using the second method, which is square of 2 terms. Okay, kalau masih kurang jelas, boleh rewind balik video ni. Tengok lagi, tengok dan tengok sampai faham. Kalau tak faham juga, boleh message saya. Okay. So, I hope everything's okay. Okay, we proceed to the next method, by using cross multiplication. Okay. Macam mana nak guna cross multiplication? Okay. Okay, before kita belajar cross multiplication, saya nak tunjuk awak dulu, what we call general form. Algebraic expression, ni general form dia. Saya tulis balik So, kita ada general form, kita ada ax square plus bx plus c. Where A, B, C are integers that can be factorized and A cannot be 0. Kalau A ni sama dengan kosong, apa-apa darab kosong, kosong kan? Hilanglah kuasa 2. So, tinggallah BX tambah C sahaja. So, tak boleh. Apa yang kita nak factorkan? Kan? So, the first step. What we do is compare the coefficient. So daripada sini, awak compare. Kita tahu, coefficient of x square is A. Coefficient of x is 6. Yang tak ada coefficient ni adalah C. Sebenarnya semua ni ada x. Contoh ini x kuasa 2. Sekejap saya kecilkan. So ni kita adalah x kuasa 2. Ni x kuasa 1. Ini adalah x kuasa kosong. Yang awak kena tahu, apa-apa kuasa kosong dia akan menjadikan 1. Ni 1. So 8 darab 1 sama dengan 8. So tu nanti awak akan belajar lebih lah. Buat masa ni awak perlu tahu yang tak ada x ni adalah C. Next. Step 2. Factors of 8 are 1, 2, 4 and 8. 2 and 4 are selected because they're confirmed to C. For example, 2 times 4 equals to 8. Step 3, 2 and 4 are chosen because they are confirmed to B. 2 tambah 4, 6. Step 4, do cross multiplication as shown below. Ni contoh lah. Tapi jangan risau. Saya akan tunjuk dengan awak cara ni. Mudah sahaja sebenarnya. Saya tunjuk contoh. First, soalan tadi ada apa? We have x square. Tengok sini. We have x square plus 6x
plus 8. Okay. Sekarang, saya tunjuk ni cara berbeza sikit lah daripada buku teks, tapi dia tetap menggunakan cross multiply ni. Okay. First, awak buat x square. Okay. Okay, and then awak salin yang C belakang ni dekat tengah-tengah. Plus 8. Okay, sini. Plus 6x. Okay. Lebih kurang je. Tapi, saya terangkan satu-satu. Okay, sekarang awak tengok. Depan sekali ada x square. Okay, so apa benda yang kita darab boleh dapat x square? So kita tahu x times x. Okay, then di tengah ni, okay, kita tengok apa nombor yang kita darab akan dapat 8. Okay, di sini kita cuba tulis kat bawah ni. Apa nombor yang darab akan dapat positif 8 tengok. Okey, apa yang darab akan dapat 8? 1 darab 8, apa lagi? 8 darab 1, 2 darab 4, 4 darab 2, dapat 8. Okey, sekarang awak tahu awak ada 4 pilihan ni. Okay, sekarang kita tengok lagi. Tengok belakang ni. Kita ada 6 tambah 6. Kalau kita tambah dua-dua nombor ni, dapat tak 6? Okay, 8 tambah 1, 9. Bukan. 8 tambah 1, 9. Bukan. 2 tambah 4, 4 tambah 2. Dua-dua dapat 6. So, sebab depan ni 1, so tak ada masalah lah. So, kita boleh pilih mana-mana. Tak ada masalah. So, kita buat 2 dan 4. Okey. Sekarang kita cross multiply. So, kita dapat 2x dan 4x. Okey, sekarang tengok. 2x dan 4x, apa operasi yang saya kena buat supaya dia jadi positif 6x? So, tambahlah kan. So, apa saya buat? Saya tambah. So, kalau sini tambah, depan sini pun tambah. Kalau sini tambah, depan sini pun tambah. Okay. So, inilah kita punya factor. X plus 2, X plus 4. Okay. So, this is the first explanation. Okay. Jangan risau kalau masih tak faham. Okay, saya tunjuk lagi yang sini. Okay, example 9. Okay, so saya akan explain lebih lagi for example 9. Okay, don't worry. Okay, saya akan tunjuk one by one. Okay, first kita identify dulu. Okay, we identify. So we have x square. We have x square, negative 6x and plus 9. Okay, tulis. So kita ada x square. Kita ada plus 9. Kita ada minus 6x. Okay. Buat kotak di sini. Okay. So look at this first part. Okay, you have x square. Apa yang kita darab dapat x square. Semestinya x darab x. Okay. Next, apa nombor yang kita darab dapat 9. Boleh abaikan dulu dia punya sign ni. Tak apa. Tengok dulu nombor 9. Apa nombor yang darab dapat 9 ni? 1 darab 9. 9 darab 1, 3 darab 3. Ada lagi tak? Tak ada kan? Okay, so we know that. Okay. Kita cuba buat. Okay, tengok belakang ni. 6. Okay, apa nombor yang 2 ni? Kalau kita tambah pula, dapat 6. Boleh abaikan dulu dia punya sign ni. Okay, dapat 6. Okay, 9 plus 1 is 10. Bukan. 9 plus 1 is 10. Pun bukan. Tapi 3 plus 3 dapat 6. Okay. So, kita tulis 3 dan 3. Okay. Next, kita darab silang. So, x times 3 is 3x. X times 3 is 3x. Okay, sekarang kita tengok. Kita ada 3x dan 3x. Apa yang kita buat, okay, supaya dia dapat negative 6x. Apa yang awak buat kalau nak dapat hutang RM6 daripada RM3 dan RM3?
So kita tahu hutang RM3, hutang lagi RM3. Betul tak? So negative 3x, negative 3x, you will get negative 6x. Okay, ingat belakang ni tadi kita tambah tolak, ini kita darab. Okay, kalau belakang sini negatif, depan sini pun negatif. Dia akan follow sekali. Kalau sini negatif, depan sini pun negatif. Okay, so faktor kita, our factor is x minus 3, x minus 3. Senang kan? Okay, kita buat sama-sama untuk B pula. Okay, ini saya letak tepi. Okay, B. Okay, look, we have m square, negative 2m, negative 8. Okay, tulis dulu. So, kita ada m kuasa 2. Lepas tu C kan, tolak 8. Tolak 2m. Okay, next, buat kotak macam ni. Okay, tengok. We have m square. Apa nombor ataupun apa benda yang kita darab dapat m square? Mestilah m darab m. Semestinya. Okay, next tengok. Okay, abaikan dulu negatif. Tengok nombor 8. Okay, 8. Apa nombor yang kita darab dapat 8? Cuba senaraikan. 1 darab 8. 8 darab 1. 4 darab 2. 2 darab 4. Okay. Okay, next kita tengok. Okay, apa kombinasi dua nombor ni kalau saya tambah atau tolak, saya dapat 2. 8 tambah 1, 9. 8 tolak 1, 7. Bukan, sama jugalah. 4 tambah 2, 6. 4 tolak 2, 2. Dapat. Okay, so saya ambil lah. 4, 2, 2, 4 ni sama je sebab depan ni 1 kan. Okay, so contoh saya tulis 4, 2. Okay, so kita darab silang. Darab silang, we have 4m, 2m. Okay, sekarang kita tengok di sini. 4m, 2m. Macam mana saya nak buat dia jadi negatif 2? Okay, kalau tak arif boleh tekan kalkulator, tak ada masalah. So kita tahu kalau 2 tolak 4 dapat negatif 2 kan. Okay, so kita buatlah 2. 2 ni positif. Positif 2 tolak 4 dapat negatif 2. Okay, kalau sini negatif, depan sini pun negatif. Kalau sini positif, depan sini pun positif. So, ini adalah kita punya factor. So, our factor is m minus 4, m plus 2. Okay. Okay, next kita tengok example 10. Okay, look at example 10. Okay. We have 2m square plus 7m plus 6. Okay. First check. Boleh simplify? Cannot simplify. Okay. So, macam biasa kita buat. So, 2m square plus 6 plus 7m. Sama macam atas tadi. Okay. Now, kita ada 2m square. Okay, so what is the combination? Okay, apa yang kita darab dapat 2m square. So, kita tahu nak dapat 2m square, mestilah 2m times m kan? Kalau m times m, is m square only. Kalau 2m times m, dapatlah 2m square. Okay, next tengok 6. Okay, apa kombinasi nombor yang darab dapat 6? Okay, tengok mungkin 1 darab 6, 6 darab 1, 3 darab 2, 2 darab 3. Okay, sekarang tengok lagi. Sini ada 2 kan? So, bahaya Okay, cuba alert. Okay, 6 darab 1, 6 tambah 1, 7. 7, tapi ada 2 sini. So, tak boleh lah. 7 darab 2 dah jadi 14 kan? Okay, next tengok ni. 3 darab 2, 6. So, 3 tambah 2, 3, 4, 5. Lepas tu ada 2 sini. Okay, contoh. 3 darab 2, 6.
tambah 2, 8. So tak boleh. Okay, kita cuba 2, 3. Okay, 2 darab 2, 4. 4 tambah 3, 7. Okay, boleh. Okay. So kita pilih sini 2, 3. Dia macam ni tau. Okay, contoh Okay, contoh cikgu ambil 16. Okay, contoh cikgu ambil 16. So awak tulis sini 16. Bila kita darab silang, M darab 1M. 6 darab 2M dapat 12M. Sekarang boleh tak M dengan 12M ni, apa yang perlu kita buat dapat 7? Boleh tak? Tambah? Tak boleh. Tolak pun tak boleh. Betul kan? So maksud dia, kombinasi ini tak boleh. Ini tak boleh. So padam. Okay. 6-1 pun tak boleh lah. Okay. So contoh saya buat 3-2 pula. Okay. 3-2. Sebagai contoh 3-2. Okay. M darab 3, 3M. 2M darab 2, 4M. Sekarang tengok boleh kan? 3M, 4M. Tambah dapat 7M. So maksudnya ini adalah kombinasi yang betul. Okay, sebagai contoh lagi. Contohnya kita dah tahu kan 3-2 ni dia betul. Contohlah saya ambil 2-3. Saya nak tunjuk juga. Okay, contoh kita ambil 2-3. Okay, contoh 2-3. Okay. Darab silang dapat 2M. Darab silang dapat 6M. So 6-2. 6 tambah 2, 8. 6 tolak 2, 4. Tak dapat 7 kan? So maksud dia ini kombinasi yang tak boleh. Faham Macam yang soalan sebelum ni, depan sini 1. Kalau 1 tak ada masalah. Ini 2. Kalau 2 kita kena pilih pair yang betul. Okay, so tadi pair dia 3-2 kan. So 3-2 darab silang 3M darab silang 4M. Okay, sekarang kita ada 3M dan 4M. Apa yang kita perlu buat supaya jadi positif 7? So tambah kan. So tambah. Depan sini tambah. Depan sini pun tambah. Depan sini tambah. Sini pun tambah. Okay, so this is our factor. So 2M plus 3M plus 2. Okay. Saya harap clear. Okay. So example 11 pun sama. Okay. Factorize, okay, something yang ada negatif pula. Bila A kita negatif. Okay. Okay, kalau kita expression, okay, kita tak boleh buat apalah. Kalau A dia negatif, kita biarkan negatif. Kalau dia nanti jadi equation, kalau A dia negatif, kita boleh positifkan dia. Tak ada masalah. Okay, so kalau expression ni kita, kalau A negatif, kita jalan je negatif. Okay. So sama, tulis macam tadi. So kita ada negative 2y square plus 5 negative 9y. Okay, sekarang tengok. Apa nombor yang darab dapat negative 2y square? Okay, so mungkin 2y times y negative. Okay, mungkin juga negative 2y dan positif y. Awak kena pandai-pandailah. Kita cuba jaya di situ. Next 5. Okay, apa nombor yang kita darab dapat 5? So kita tahu 1 darab 5, 5 darab 1. Nak susun sini pun macam tadilah. Kita kena check satu-satu. So contoh saya tulis 1, 5. Okay, so darab silang 5 darab 2y. So 10y. Kini darab silang negatif y times y, kita dapat negatif y. Okey. Sekarang tengok. Negatif y dengan 10y. Macam mana kita nak buat ni supaya dia jadi negatif 9?
10y tambah negatif y jadi 9. Negatif y tolak 10y jadi negatif 11y. So tak boleh. Tak boleh kan? So kita kena adjust dua benda ni. So contoh, saya padam. So tak boleh. Ni tak boleh. Okay, so saya kena adjust depan atau belakang. Okay, sebagai contoh saya tengok lagi. Okay, tengok negatif 5 Sorry, 5. Apa nombor yang darab dapat positif 5? So tadi saya buat 1 times 5. Positif. Ada tak lagi kalau darab dapat positif 5? Kita tahu nenepo kan? Nenepo. Kita cuba. Dapat tak? Cuba darab silang. Negatif y darab negatif 1. Nenepo. Okay, ni pone. Positif kan? Ponene. Ne 5 darab 2. 10y. Okay, sekarang kita check. Positif y tolak 10. Dapat tak negatif 9? Dapat kan? Negatif 10y tambah y dapatlah negatif 9y. So maksud dia, ini adalah kita punya factor. Kena try satu-satu tau. Okay. So 2y minus 1. Negatif y minus 5 adalah kita punya factor. Okay. Okay. And the last. Okay, now we have a look at the last method. Okay, method number 4. Okay, using common factors involving 4 algebraic terms. Okay, so di sini kita akan gunakan something kita panggil distributive law yang awak pernah belajar masa form 1 juga. Okay, so we have a look at the first example. Okay, A, we have, okay, PQ plus QR plus PS plus RS. Okay, cara macam ni, okay, pastikan, okay, depan ni dia ada geng Depan ni ada Q, sini pun ada Q. Okay, belakang ni ada PS, RS. So, dia ada S yang sama. Okay, apa awak buat? Okay, kita cuba bahagi. Bahagi tengah-tengah ni. Okay. Sekarang tengok PQ, QR. Apa yang sama? Q sama. Kan? So, keluarkan Q. Q tinggal P plus R. Okay, sekarang belakang ni pula. PSRS. Apa yang sama? S. Keluarkan S. Okay, tinggal P plus R. Tambahlah. Okay. Syarat dia di sini, yang dalam kurungan ni mesti sama. P plus R, P plus R. Sama kan? Okay, kalau sama, okay, maksudnya dia ada di depan dan di belakang. Sama. So, kita boleh keluarkan. So, P plus R keluarkan. So, tinggallah Q plus S. Okay. Bila awak expand balik, awak akan dapat balik yang atas tu. Okay. Sebab ni semua plus, tak ada masalah. Okay, next. Okay, kita ada 2px 6qy 4py 3qx. Okay. Sekarang pastikan sebelah-sebelah dia ni ada benda yang sama. Kita cuba susun. So 2px sebelah dia qy, tak ada yang sama kan? So 2px, okay, ni ada. So minus 4py plus 6qy minus 3qx. Okay, sama. Pecah 2. Okay, tengok depan ni. Apa yang sama? Ada P dan 2 dan 4. Okay. So, maksudnya 2, 4. Common factor dia 2. So, 2P. Okay. So, X minus 2Y. Okay. So, mesti belakang ni pun kita mesti buat X minus 2Y juga. By hook by crook mesti X minus 2Y. X minus 2Y. Okay, sekarang apa tengok ni? So, yang sama kita ada Q dan kita ada 3 dan 6. So, samalah. So, kita keluarkan 3Q. Sebab 3 darab 2 dapat 6. Okay. Lepas tu kita tengok. Okay, sekarang tengok sini.
Kalau 3Q times X, 3QX. Kan? 3Q times X, 3QX. Tapi di sini negatif 3QX. So maksud dia, kita tambah negatif di depan 3. Kenapa tak tambah dalam ni? Tak boleh sebab dalam kurungan mesti sama. Okay, sekarang tengok. Kurungan ni dah sama kan? So kita pindahkan dia ke depan. X minus 2Y. So apa lagi yang tinggal? So 2P minus 3Q. Itulah jawapan dia. Okay, menggunakan kaedah distributive law. Okay, so the last part, the last learning standard is solve problem involving factorization. Okay, so kita tengok example 13. Okay, the area of a rectangular shape football is, okay, for x square plus 16x square meter. The field was flooded as shown in the diagram below. If the width of the field is 4x meter and two flooded regions are right angle triangles with which are congruent, what is the area of the region that is not flooded? Okay, so apa maksud congruent? Congruent ni samalah. Okay. So, area. So, area we have 4x square plus 16x. Okay, kita tahu tadi awal-awal tadi, okay, tak apa sebelum tu. Kita tengok nak dapatkan luas, area of rectangular adalah length times width. Length times width. Okay. Product of two things. Okay. Awal-awal tadi, ingat lagi tak definisi yang kita belajar? Mana tadi? Sekejap. Okay ni. Algebraic expression can be written as a product of two factors. Maksud dia, hasil darab dua faktor akan mendapat menghasilkan algebraic expression. Okay, sekarang kita tengok yang ini. Okay, so kita tahu algebraic expression dah ada. Okay, kita dah ada panjang dia. So, kita nak cari width. Okay, so maksudnya, ini sebenarnya adalah okay, hasil darab dua expression. Okay, kalau kita dah tahu salah satu, kita bahagi je lah kan. Contohlah, sebagai contoh saya ada satu padang bola, luas dia, satu padang bola pula. Contoh saya ada satu rectangle, area dia is 24, di mana sini adalah 6. Macam mana nak dapat W? So kita tahu W is 24 divided by 6, dapatlah 4. So 6 times 4 dapatlah 24. Sama juga kita buat untuk sini. Okay, kita cuba bahagikan. Awak kan dah belajar 4 method tadi kan? So boleh guna mana-mana yang awak rasa sesuai. Okay, so kita ada 4x square plus 16x. Okay, di luar ni kita ada 4x kan? So kita dividekan with 4x. So 4x square divide by 4x. Okay, nak mudah saya pecahkan. 4x square is xx kan? Okay, divide by 4x. Potong, tinggal x. Okay. So next, okay, so saya ada 16x divide by 4x. Potong, 16 bahagi 4, 4. So jawapan saya 4x, x plus 4. Okay, so maksud dia tinggi kita ni adalah x plus 4. Okay, so apa lagi yang kita nak buat? Okay, so tadi congruent kan? So ini adalah 2x, ini adalah 2x. Okay, so kita nak cari luas yang putih ni, yang tidak banjir kan? It's not flooded. Okay, so luas padang tolakkan dengan 2 luas segi 3. Okay, so kita carilah dulu luas segi 3. So area of flooded. Flooded. Okay, so 2. Sebab ada 2 segi 3 kan. Darab. Okay, apa luas segi 3? 1/2 darab tapak 2x darab tinggi. X plus 4. Okay, so ni boleh potong.
So 2x times x plus 4. Betul eh? So 2x times x plus 4. Okay, so cuba expand. Nah, kita dah belajar last week expand. So 2x times x is 2x square. 2x times 4 is 8x. Okay, so kita tahu ini adalah luas kawasan yang banjir. Okay, oleh itu area that not flooded. Okay, sama dengan macam mana kita nak buat. So area semua kan, area semua tadi kita ada 4x square plus 16x. Okay, kita tolakkan dengan luas banjir. So 2x square plus 8x. Ingat pesan saya kalau tolak belakang ni pastikan ada kurungan. Okay, next. Okay, nak buka kurungan negatif tu kita darab masuk. So 4x square plus 16x. Okay, ni negatif ni positif. Ne po ne. Ne 2x square. Ni positif. Ne po ne. Ne 8x. Okay, next susun. Okay, 4x square minus 2x square plus 16x minus 8x. Okay, so kita boleh simplify. Mana yang sama ni sama kan? So boleh simplify. 4, okay, x square sama. So kita tengok nombor dia saja. 4 tolak 2, 2. Okay, x sama. So tengok nombor dia saja. 16 tolak 8, 8. So plus 8x. Okay, so this is the area of not flooded. Okay, mudah sahaja, tak susah pun. Kalau masih confused, boleh ulang balik video ni, tengok rewind sampai dapat. Okay. Okay, so self-practice 2.2. Okay, so this is your assignment for this week. Okay, so apa yang saya nak buat? Buat number 1, A, C, E. Number 2, A, B, F. Number 3, D, E. Number 4, A, B, C. J, K, L. And last kali number 5. Saya nak buat A, B sahaja. Okay. Okay, so I think that's all for this week's class. Okay, so if you have any problems, okay, don't hesitate to message me, ask me. Okay, tak ada masalah, no problem. Tanya sahaja. Okay, insyaAllah saya akan bantu. Okay, so I think that's all for today. Okay, see you next week. Okay, bye.